Kenapa ya? Soalnya, tepai kan. Ada dua. Tepan hoi, lelah kan. Nih, come on, let's see if I can. I've had to move the pole. Wah, makro. Wah, mau try mana ni? Nih, mau dia. Nih, tuh dia, pui. Kamu kam. Duh. Kam ni dia. Tuh, ket. Duh. Mau saya ini. Ah. Hmm. Jangan mau, saya cuma. Jangan, jangan. Tak lalu? Main lain tak lalu. Dah jatuh mungkin lalu. Rom, semua jatuh kau mod itu mungkin dia. Tapi dia cuci. Tak lalu. อุ้ยทำไปเลยอุ้ยกาดเจ้ามาหนูโอ้ไปมาทำไปแรกไปว้าวอะไรก็เสร็จอุ้ยเสร็จอะไรก็เสร็จโอ้โอ้ยาหนูดึกโอ้ผมจะบอกช่วยกันนะพี่อุ้ยบูกาดดีอุ้ยตุ๊บบ้าไป จะไปจะชาขัดอายหมดเลยบอกยินดีผมยินดาเทิลเตี้ยว้าวติดไปแน่เลยได้จะมาเลย Chụp đi tới thân em. Để giữ lụi. Chụp nặng chụp. Có hẻ kì. Xí, những cái. Chụp. Hey!
วัวทมเนี่ยเดะNhỏng quá.